Malaysia dilaporkan mengalami kecederaan atau terkesan secara langsung dalam kejadian tsunami di Indonesia itu. Ya, Kementerian Luar dalam kenyataannya bagaimanapun meminta rakyat Malaysia di negara itu supaya sentiasa tenang dan terus mengikuti berita tempatan untuk mengetahui perkembangan terkini. Menurut kenyataan itu lagi, rakyat Malaysia di Indonesia yang memerlukan bantuan konsular boleh menghubungi Kedutaan Besar Malaysia di Jakarta menerusi email dan talian tertera.